Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda merupakan cikgu YouTuber dan mencari video footage yang menarik. Sebenarnya di dalam CANVA pun dah ada dah benda tu. Kalau nak tahu, jom layan video ini. Saya ajar. Baiklah, untuk pengetahuan cikgu-cikgu semua, sebenarnya CANVA ni kita dah dapat secara premium. Jadi banyak benda yang kita boleh dapatkan di dalam CANVA. So pada video ini saya nak fokus kepada cara untuk mencari video footage sahaja. Baiklah, video footage ni sangat menarik. Bahkan kalau kita nak cari di luar sana memang kena bayar. Cuma yang bezanya cikgu-cikgu dekat Malaysia ni dapat premium di dalam CANVA. Rugi kalau kita tak pakai. Okey, jom saya ajar satu persatu. Okey, benda pertama yang cikgu kena buat adalah kena pergi dekat CANVA. Macam saya dah siap-siap dah ada dekat atas ni, jadi saya pun tekanlah CANVA. Okey, bila dah buka CANVA, benda pertama yang cikgu kena buat adalah cikgu kena login sebagai MOE. Jangan sesekali guna Gmail persendirian. Kalau pakai Gmail persendirian memang tak dapat. Jadi, cikgu kena pakai Gmail MOE barulah dapat gunakan CANVA ini secara premium. Okey, bila dah guna ataupun dah login sebagai MOE, benda pertama cikgu kena pergi dekat education presentation. Sebab apa saya pakai education presentation ni? Sebab saya memang akan download video dalam bentuk landscape. Okey, jadi bila landscape ni senanglah kita nak download video dan nampak lebih cantik kan. Okey, benda pertama kalau kita nak cari dekat mana footage video itu adalah kita tengok kat tepi ni. Ada template, element, upload, foto, text, audio, video. Jadi cikgu fokus kepada element sahaja. Okey, bila tekan kat element, katakan cikgu nak cari video berkenaan tentang makanan. Okey, so cikgu type sahaja dekat sini FOOD, food. Jangan type dalam bahasa Melayu makanan, memang takkan keluar. Jadi bila cikgu dah type food tu, dia keluarlah. Ada foto, grafik, video, audio. Jadi nak cari video footage tu kat mana, cikgu tekan dekat video, maka keluarlah segala jenis footage video yang ada di dalam CANVA premium ini. Okay, senang sahaja caranya. Cikgu pilihlah mana-mana. Macam saya pilih gambar ni. Okay, bila pilih gambar ni, saya pun set dia video as background. Okay, kemudian kita boleh set berapa masa yang kita nak. Macam saya biasa guna 9 ataupun 8 lah untuk video. Kemudian kita baru masuk dekat video editor yang kita ada kat dalam laptop. So sekarang ni dah siap. Macam biasa tekan done, and then cikgu tekan download. File type, pilih sebagai MP4 video, kemudian download. Okay, macam mana? Senang je kan? Tak susah kan? Rupanya di dalam CANVA ni kita dapat secara premium. Jadi rugi kalau cikgu tak memanfaatkannya. Okay, bagi anda di luar sana, jangan lupa untuk sebarkan video ini supaya orang lain juga mendapat manfaat yang sama. Wabillah taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat beramal.